Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW menerusi agensi di bawahnya Majlis Amanah Rakyat MARA akan memberi penjelasan berhubung isu pembelian hartanah oleh MARA Incorporated Sdn Bhd di Australia. Menterinya Datuk Seri Mohd Syafiee Abdal berkata rakyat perlu diberi penerangan yang jelas bagi mengelak isu berkenaan terus diputar belit pihak tidak bertanggungjawab. Menurut Datuk Seri Mohd Syafiee, hasil penelitian yang dibuat mendapati proses pembelian hartanah tersebut dibuat secara telus tanpa penyelewengan. Pihaknya mempunyai maklumat terperinci mengenai proses pembelian bangunan Dudley International House yang dilakukan antara pemilik hartanah dan MARA Incorporated Sdn Bhd. Katanya seperti mana yang dijelaskan oleh pengerusi MARA Tan Sri Anwar Musa baru-baru ini, bangunan itu dibeli pada harga $22 juta Australia. Namun kini harganya telah meningkat sehingga mencecah $27 juta Australia. Malahan bangunan itu milik MARA sendiri, bukan milik sesiapa, dan juga keuntungannya dimiliki oleh MARA. Dan kita lakukan ini dengan bukan hanya melalui due diligence, perjanjian, ya, ada agreement. Ya. Kalau ada persoalan berbangkit tentang tuduhan-tuduhan yang ditimbulkan bahawa inflated prices, ada perjanjian dengan pihak penjualnya, dengan pembelinya, ya, berapa yang dijual, penilaian dia berapa, pembeli berapa yang kita bayar ke ada sini. Jadi kalau ada tuduhan-tuduhan, kalau mereka mempunyai bukti, mereka boleh mengadu. Bagaimanapun, beliau menyerahkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk melakukan siasatan lanjut. Datuk Seri Mohd Syafiee bercakap kepada pemberita di Sungai Petani. Dudley International House merupakan asrama pelajar yang dibeli oleh MARA. Setinggi 5 tingkat, ia terletak di sub-bandar East Caulfield menempatkan 115 pelajar MARA di Monash University.